Hai. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. Say Ari Channel. Hari ini aku akan buat cabaran daripada subscriber kepada geng Pancing Puyu 13 dan kepada geng Pancing Puyu Parit 6. Ini senjata aku. Hari ini aku akan cari ikan puyu ataupun anabas. So tempat aku akan pergi ni ladang kelapa sawit. Jadinya cuaca so far mendung, so hopefully tak hujan. Jadi ini senjata aku, gunakan dua batang pancing, pancing tegik ya, pancing pegang. Lepas tu ada cengkerik. Dalamnya ada 130 ekor cengkerik. Dan juga cacing. Jadi kalau ikut kata guide aku, minggu lepas dia pergi, dia dapat dekat 200 ekor. So tengok macam mana lah. Hopefully ada rezeki hari ni. Dan aku harap korang akan enjoy video ni. Dan aku harap juga akan ada rezeki yang besar. So aku punya target memang dalam dapat 50 ekor pun kira, alhamdulillah. Aku akan pergi bertiga. So guys, tolong terus sokong aku. Subscribe, like dan tekan tombol loceng untuk channel Sehari Channel terus berkembang, terus maju. And wish me all the best. So kita jumpa lagi dekat tempat mancing nanti. And rock, peace, sarange. Thank you guys. Kita sampai dalam 45 minit perjalanan. So ni pintu masuk dia lah. Ini kawasan dia. Minta maaf tapi guide cakap terpaksa nak rahsiakan tempat ni. Jadinya inilah tempat dia. So kita nak masuk sekarang. So okay, sampai dalam dah kena senyap sikit lah. Kita kena. Okay, this is my guy. Parit-parit dalam ni boleh main. Okay. Okay bro. Yeah. So, this is the guy. Sini, ubang, sini. Alright, okay, yeah. Oh Allah. Main pi. Okay, ni salah satu spot kita orang. Memang ada tempat ada tanda-tanda main ni. Hujung. Oh yes. Hujung. Berbuih air boiling. Air boiling. So, kita akan start. We'll start doing it now. Nanti kita akan vlog lagi. Thank you. Baru je masuk ke umpan. Dah kena bedal. Memang ganas. Brutal. So, masukkan pertama gagal. Lepas. Baik, kita sambung. Ni sampai terus mancing. Terus kena sambar. Brutal gila. Memang ganas gila. Oh, naik dah. Alhamdulillah.
Bayong bang, patutlah. Haruan, haruan. Hasil pertama. From my bro. Dapat haruan lah. Oi, jangan daripada situ. Ambil. Hai. Lama aku tak mancing ni bang. Lagi dulu. Ha? Lagi baru. Yang ini puyuh. Confirm puyuh. Lama saya aku tak mancing ni. Kali kedua. Bangau lagi. Lagi dulu. Lagi tarik sikit. Ger. Okey. Okey, alhamdulillah. Hasil pertama, babon. Oh. Babon, hasil pertama babon. Look at that. Whew. Yes. Babon. Thank you. Babon bhai. Ni babon. Lesen pertama, babon. Sebelah sana pun dah mula strike. Tengok oh. Everybody strike. Semua orang start strike. Semua orang dah start strike. Okay. Next one. Dia kena bagi dulu bang. Betul lah. Betul lah. Guide cakap ikan sini PhD master. Betul lah. Kena main saja kan. Malu pula first time mancing puyuh. So yeah, kita pindah tempat. Okay. So far taruk naik, taruk naik. Tengok sebelah sana strike lagi. Kiri kanan semua strike. Okay, nak kita try lagi. One thing saya perhati, kalau lepas, tak nak makan dah. Memang sekolah punya kan. So kita akan ke depan. According to the guide, kena gerak ke depan ni. Yeah, pergi dulu penjawab. Cari spot baru, cuba spot baru. Ada pancing, ada pancing. Tak boleh stay lama sangat dekat tempat tu. Alright, kita sambung lagi. Roger, roger. Kalau naik ni memang besar. Sebab the way dia tarik, memang ganas. Cup. So, I'm going to try again. Wish me luck. Denjut sekali je. Gone. But I know, that's a big one. There's a genius down there.
I know it's not this one. There's another. See, he played me again. The genie is still out there. Lima kali. Jump. Gone. Right? That's the one. Gonna keep on trying. Orang cakap mancing sabar kan? Sabar, tenang. 7 times. Finally I got it. This is the one. 7 kali nak dapatkan dia bang. Lucut. 7 times. This is the one. The one that I've been waiting for. Ni dia. Huh? Check it out, man. Besar tapak tangan. This is what I've been waiting for. Ni aku tunggu. I've been waiting for this. But this guy played me 7 times. Look at that. Look at the size. Memang level PhD dengan master. Brilliant, man. Alhamdulillah. I need to do the dance for this one. Satisfaction. Oh, look at that, man. Look at that baby. Look at that. Oh my God. Look at that. One spot. Five fish. One spot. Look at that. Okay. Oh, satisfaction. Pure satisfaction. As usual. Dia main dengan aku macam tu je. Eh? The master's at work. Bersih. You try again. Dah nampak? That was big. It's huge. Besar gila. Okay, I'll show you the splash. There.